Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah yang mana dengan rahmatnya masih lagi kita diberi umur oleh Allah. Talening hari yang ke-23 daripada bulan Rabiul Awal. Dah lagi 22 23. Lebih kurang seminggu lagi akan habis dah bulan ni. Seminggu lagi dah. Maka pesan saya kepada faida pada malam ni, cubalah kita belajar hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ambil iak Nabi beranak sampai Nabi wafat wi pahal, wi kena, wi jelah molek. Nak ngaji bulan lain pun boleh, tapi bulan ni bulan dia dah. Kita ambil musing, dia panggil musing. Musing kita nak kenal Nabi wi lebih pada kenal pada. Kenal dah fakta Nabi ni. Tapi ada lagi benda yang kita belum tahu lagi hal Nabi. Habis tu bulan ni ada lagi 7 hari lebih kurang nak minta kita kaji wilaik wi halusi. Lepas tu kita we boleh royak benda ni ke anak cucu kita nanti. Kalau tak boleh royak pun tak saya royak sendiri pun pesan anak cucu we ambil tahu we belajar hal Nabi. Tak sewi ada daripada anak cucu kita. Orang tanya kata, misalnya tanya bebek, peribadar berlaku bila misalnya. Anak yang awak kata tak tahu ya. Tak sewi betul. Tak sewi. Nabi buka Mekah tahu apa Buka Mekah. Buka Mekah, tukar Mekah dari negeri Islam. Tahu apa Kak. Yang awak kak dia kata, tak tahu mah. Tak tahu mek. Toseh. Apa tu? Sebab kita ni nak jumpa dengan Nabi akhirat sah. Nak jumpa nak tupai dia. Nanti-nanti tak kenal dia. Orang panggil sejarah dia. Rasa malu juga. Nak borak dah. Nak minta tolong demo tak kenal kata Nabi tu. Nah hidup dia macam mana. Sekurang-kurangnya kita umat dia ni we kenal Nabi. Yang ngewi malu ke orang Yahudi kenal Nabi supaya kenalnya anak mereka sendiri. Ni pesan dia kali dah. Ni pesan dah dah. Pesan pula. Takut ke apa? Takut atau habislah bulan ni. Jadi ilmu kita hak Nabi tu supaya dia. Lepas tu belajar hak sejarah Nabi tu dia masuk sekali dengan ibadat lah. Nabi pergi haji tubik rumah hari gapo lepas tu buat gapo ratik di situ siapa di Mino buat gapo siapa di makna kata tu sejarah Nabi berlaku lah tu nampak tu dah. Jadi dengan kenal sejarah Nabi dengan otomatik kita kenalnya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi itu buat dalam hidup dia. Walaupun tidak kata kau tu kena ngaji fiqh semula ustaz. Fiqh gi. Tapi dalam sejarah Nabi itu ada doa yang ada sunnah-sunnah dia. Itu sebagai pesan saya lah pada malam ini. Baik. Malam ini kita sambung khalifah yang baru pula malam ni. Sebab yang dulu kita habis dah khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Khalifah Sulaiman. Yang dulu. Ingat lagi dah. Ingat lagi hang ngaji yang dulu. Sekolah ingat dah. Tak apalah. Kita tahu kata Sulaiman bin Abdul Malik ni khalifah yang Nah, sebelum pada khalifah Madinah yaitu Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tak ada kena anak kepada Sulaiman dah, bukan anak Sulaiman, tapi dia tu dia dilatihnya, dia latih oleh Sulaiman jadi khalifah kerana dia pernah tolongnya Sulaiman. Tolong baik mana pula sebab Sulaiman ni dia sebelum Sulaiman jadi khalifah abang dia iaitu al-Walid bin Abdul Malik jadi khalifah. Teka al-Walid bin Abdul Malik jadi khalifah tu pesan ni ayah dia, dia kata kalau Walid mu mati mu kena tak Sulaiman adikmu jadi khalifah. Tapi baru mati sungguhnya Abdul Malik mati, Walid wasa nak tukar wasiat hak ayah dia. Wasa nak apa ni? Nak plan pesan ni hak ayah dia buat apa? Nak wi ke anak yatim dia. Ada okey, ni pesan tu lah. Padahal pesan ni ayah lek-lek dah kata kalau mu mati wi adikmu lepas padamu Sulaiman jadi khalifah. Ya. Marinya mari berasa kata kacau duk wei kan kau adik baik wei kat anak kita. Mari situ siapa dia pakak dah pakak orang-orang hok debat-debat suruh sokong anak dia jadi khalifah. Tapi antara orang hok khan, orang hok khan antaranya Umar bin Abdul Aziz orang khan. Orang tak setuju. Dia kata, "Hei khalifah, hei khalifah al-Walid, tidakkah khalifah ingat pesan ni ayah khalifah dulu suruh latih Sulaiman jadi jadi khalifah lepas lepas apa ni? Lepas khalifah mati. Tak ingat ke pesan ni ayah?" Dia apa tu? Dia wak jadi apa ni? Wak jadi kecek warning lah duk kepada orang-orang dalam istana raja kecek. Sehingga akhir sekalinya khalifah Walid ni malu, malu nak pergi duk ukar pesan ni hak ayah dia sebab Umar bin Abdul Aziz duk wak yang jadi geger hak ni. Wak reu yang di orang pakak kecek kata lah, oh ya ada yang di khalifah Walid tukar pesan ni ayah dia. Siapa dia tu? Orang rasa kalau kacet tak anak dia masalah di belakang jom latihnya Sulaiman. Jadi Sulaiman tu ingatnya jasa Umar bin Abdul Aziz tolong dia, tapi tu dia tak latih anak dia jadi khalifah lepas dia yawi kepada Umar bin Abdul Aziz. Dia panggil nak balas budi. Lepas tu bukan sekadar balas budi saja sebab dia nampak Umar ni orang baik. Dia baca tu baik. Sebab dia woreh juga. Bukan kata orang suku sakat dak, kena woreh-woreh lah, tapi bukan anak dia. Jadi dia tengok situ tu, dia kata Umar ni patut jadi khalifah. Walaupun dia ada anak yatim sekalipun, aku nak uwi kepada Umar. Apabila situ matinya Sulaiman diberinya tamleng khalifah kepada Umar bin Abdul Aziz. Tengok sikit weh Umar bin Abdul Aziz ni ada kaitan dengan dengan Umar bin Khattab. Kalau tanyalah awak tanya soalan dulu belalah tak ngajar lagi pun. Kena rana Umar bin Abdul Aziz dengan Umar bin Khattab. Kena rana dua tu. Nama supo dah kena pula ada hubungan orang jadi ganda. Tanya sikit lah bila-bila nak hilang ngatam tak biasa dengar. Allah tak biasa dengar lah cicik cicik cucu cicik dah buat kali kata cicik cicik alipok ke alip ayah yarhamukallah. Cicik dah cicik tu kena dah jawab tu alipok dah cicik alipok hak sebenarnya cicik alipmek dah. Terima kasih dah jawab tu cicik alipmek Cicik Umar tapi bukan adik pak, cicik adik mek deh. Mek dia tu deh anak kepada Asim deh. Asim tu anak kepada Umar bin Khattab. Mek hak dia ni hak Umar bin Abdul Aziz. Deh, mek dia tu iaitu anak kepada Asim. Asim ni anak dia, anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dah tu sebagai hubungi sikit sebanyak we nampak kata Umar bin Abdul Aziz cicit kepada Umar bin Khattab tapi cicit sebelah ibu dia. Tu dia. Baik dah. Lepas tu Umar ni, Umar bin Abdul Aziz ni antara salah seorang yang sukanya belajar dan mencari ilmu. Ni. Antaranya dia ngapal Quran yang budak. Hak ni hak saya besar sama-sama. Nak we anak kita ni jadi orang soleh ni, satu caralah, satu daripada cara dia kita we dia tu ada Quran dalam tu. Tapi bukan kata, oh ustaz, orang hafif Quran hak lebih ada ustaz. Ada kita tak ada kan. Bukan kata nak juru belakang tapi cara nak we jadi orang tu anak soleh tu dah. Cara kita we dia tu ada Quran dalam ada. Mungkin dah orang panggil lebih orang ingat Quran pun lebih dak jadi dah. Tak ada juru pun. Mula tu ada pacai lain pula. Pacai lain pula saing ke gapo ke. Tapi hak ni salah satu cara. Perhatilah. Orang-orang soleh dulu ni ya cara jadi soleh ni sebab ayah mak dia ambil berat Quran dia. Ni pesan dia saya kepada faedah. Dah walaupun tak boleh 30 juz pun kena we ada. Surah-surah ke ayat-ayat ke boleh duduk dalam lada dia we sinar sikit lada dia tu. Jangan kata Quran tak ada ingat golain misalnya lagu ingat 45 lagu 10 lagu ingat. Tapi Quran kan surah pandak-pandak tak ingat misalnya. Tak sih. Kita orang Islam ni nak jadi satu daripada sifat-sifat anak-anak kita ni ada Quran dalam dada. Dia boleh sampai habis 30 juz, alhamdulillah. Dia tak ada 30 juz, boleh 20 juz, alhamdulillah. Tak boleh 15 juz, alhamdulillah. Tapi kena adanya dia panggil rancangan we ingat Quran. Setiap orang lah. Kalau kita tua dah pun pesan ke anak kita yatim baik ataupun tina baik hak baru nikah baru belaki tu pesan pula ayah ni tak ada dah nak cara nak buh Quran kepada abang kak ayah ni tapi minta pesan ni lah cucu ayah ingat Quran tak dah pesan ni bahaya nak buat tak boleh buat tu apalah waktu dah tapi kita kena pesan ni pesan dia dah kepada ayah-ayah dan cikgu-cikgu ni. Baik jadi ingat Quran yang budak kemudian dia suka duk mengaji hadis daripada sahabat-sahabat zaman tu sahabat duk ada lagi antara iaitu Anas bin Malik duk ada lagi. Anas bin Malik ni tua dah tapi dia boleh mengajar royak hadis Nabi ke orang lain. Tapi itu Umar bin Abdul Aziz ni dia panggil salah seorang tabiin. Tabiin ni orang dia jumpa dengan sahabat. Dia panggil tabiin. Imam Syafi'i kita ni dia jumpa dengan sahabat. Tanya sikit. Tak ada. Kita nak panggil Imam Syafi'i ni gapo orang panggil kelah dia. Tabi'in. Alhamdulillah. Terima kasih. Tabi'in. Sebab dia tak ada dengan sahabat. Tapi dia ada dengan tabi'in. Tu makna kata kelah tu dah. Kelah ni ulama bagi bukan saya bagi kelah. Orang dia dengan Nabi dia panggil sahabat. Orang dia dengan sahabat dia panggil tabi'in. orang dia dengan tabiin, dia panggil tabi'i tabi'i. Dah. Ha dah. Jadi Umar ni duduk dalam kelas, Umar bin Abdul Aziz ni duduk dalam kelas tabiin sebab dia jumpa dengan sahabat, di antaranya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ha, baik. Lepas tu dia tu dah asalnya dia ni orang ayah dia mak dia ni orang orang akak asal kampung Mesir di Mesir. Ha, tapi apabila Umar besar ni dia hantar pergi duk gapo dia belajar ilmu. Belajar ilmu di gapo dia di Damaskus. Ha, Damaskus di Syria. Syria ni saya pernah oyak kata tempat yang amatnya maju. Sebab apa? Sebab negeri ataupun ibu kota negeri Islam zaman apa ni kerajaan Bani Umayyah duduk di Damaskus, duduk di Syria ni. Damaskus. Ah betul gedung ilmu tu duduk beripung situ gedung. Maka ayah ayah Umar ni hantar dia duduk situ. Duduk ngaji di Damaskus. Jauh lah. Mesir dengan Syria ni banyak banyak atas kilo juga. Jauh lah. Tapi ngaji ni bahasa dia. Ulama-ulama dulu ni ngaji ni biasa lah ngaji dekat rumah dak. Ngaji biasa lakoh negeri. Ada Madinah di Mesir, Mesir pergi di Baghdad, Baghdad pergi di Syria, Syria pergi di apa ni klik mari kepada kawasan kepada dia kepada Jordan pokok ni duk mari tu orang panggil kalau kilo hak ulama duk musafir cari ilmu ni berpuluh-puluh ribu kilo. Dia kata 100 kilo 200 kilo dah berpuluh-puluh ribu kilo. Bah dulu ni payah dah nak jalan ni dulu dah. Nak misalnya orang duk Mesir nak pergi di Madinah. Oi pakai masa minggu-minggu. Lah ni pakai masa sejer-wajer ya. Kalau Madinah orang Mesir nak pergi Madinah. Nak pergi buat umrah, buat haji pergi Madinah dulu ah. Sejer lebih-lebih sampai dah. Nara bakok. Kita kata dah sejer 10 minit. Dulu ni berebut meng-meng pandai-pandai pasir. Maka kadang-kadang tengah jalan tu dah jumpa pulak dengan apa dia orang nyamuk pok dok bahis kat jalan tu plon sedung tengah-tengah jalan. Bunuh demo pun ada kadang-kadang. Ambil normal kata susah payah. Kadang-kadang jumpa dengan rimang, dengan singo pada pasir dah. Macam-macam lah. Tapi for ya usaha. Sebab dia pergi hadis kata man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Barang siapa tubik ke cari ilmu maka dia ditulis pahala fi sabilillah sampai dia klik mari. Oh. Kalau sebulan dalam jalan ni pergi klik. Sebulan tu supaya ngaduk dalam fi sabilillah. Sabilillah peras habis lah. Ada kata peras habis sabilillah tu. Habis mana kata ulama ya ada semangat lah. Sebulan pun sebulan duduk dalam sabilillah. Pahala banyak. Kita iktikaf 10 hari akhir Ramadan. Oh lama 10 hari boleh iktikaf saja. Masya Allah pahala. Alhamdulillah. Orang panggil banyak lah pahala iktikaf. Hak ni duduk dalam sabilillah berbulan-bulan. Tengok tu. Lepas tu bukan kata pergi straight tu tak. Puasa kata ilmu hak ni pandai dah, pergi hak lain ilmu lain pula. Habis ulama dulu dia pandai banyak ilmu. Dia bukan kata pandai fiqh so. Tanya tafsir tak pandai, hadis tak pandai. Dah. Ya, sebab apa? Boleh ngaji habis dengan ulama ni, ilmu ni. Yang ngaji ulama lain, ilmu lain pula. Ambil Imam Syafi'i kita, okay? Tafsir. Ya pandai tafsir dah. Ada kitab tafsir Imam Syafi'i. Ada kitab tafsir Imam Syafi'i. Pak kita kenal ada weh. Nah, mazhab Imam Syafi'i kita ada ikut mazhab Syafi'i ni kan? Tahu ke tak kata Imam Syafi'i ada kitab tafsir Ahkamul Quran Syafi'i. Nah, bukan kata pandai pekoh saja dah. Buat tafsir tak ada pandai Imam Syafi'i kita tak pandai. Dah. Nah, ada lagi ilmu-ilmu hak dia duk belajar. Nah, ilmu siapa? Ilmu nah tulis kitab orang panggil Dewan Asy-Syafie. Dewan ni syair, kawi, nah kawi. Klon bahasa Arab. Tanah dari kitab dia tebal-tebal lah dalam 300 muka. Kitab Dewan Asy-Syafie. Ahli syair. Nah, habis dia kerja sedap dia orang bersyair ni apa dengan orang pandai patung lah. Orang pandai apa ni klon tu dah. Kerja sedap bahasa dia tu. Tu nak ayat tak ni. Sebab apa boleh dia pandai sampai 45 nak ilmu? Sebab yang ngaji tak berhenti. Nah, ya kalau ngaji tak berhenti, ilmu kau tambah sama. Nah, yang masalah jadi ilmu tak nambah sebab kita rasa cukup dah ilmu kita ada. Lama-lama rabuk learning ni dia ada perinya, ya sub, perinya tri, sambung perinya tau, sambung perinya e. Jom. Wah, di doktor saya mengajilah. Kuan ada, aku tahu dah. Dia rasa kata padai lah ilmu doktor dia. Padahal sikit sangat doktor tu ilmu dia. Banyak lagi ilmu kau yang tak tahu. Tapi masalah boy kata, habis doktor dah mengaji pun lagi. Tu. Dia panggil satu benda yang menjadi ilmu tu tidak menambah. Nah, kalau pandai-pandai satu lah. Mana ilmu tu hanya hal lain. Aku tak pandai. Dah, tu makna satu benda kita boleh selis sini sikit dah. Baik. Kemudian, nah. Jadi dia ni mengaji budak dah, mengaji dengan ulama dah di Damaskus. Nah. Lepas tu lepas pada tu dah dia dilatihnya. Tu, dia dilatih menjadi puar. Nah, jadi puar ataupun cawang. Nah, di Madinah. Tu. Zaman Khalifah Walid tu, Walid dah. Walid ni belum Sulaiman lagi. Walid tu nah dia latihnya Umar bin Abdul Aziz jadi puar nah di negeri Madinah. Tahun apa tu? Tahun 80 sampai 93. Jadi puar dah. Nah 80 sampai 93 7 tahun duk jadi puar. Jadi puan mana Madinah? Puan di Madinah. Lepas pada tu, dia dicabut. Cabut. Bawa siapa? 7 tahun dah. Khalifah Walid cabut dia. Ya biasa ya dulu Latik cabut tak orang lain pula. Bahasa dia ya. Sebab tamneng ni dia panggil benda boleh tukar berganti. Jangan kita ada yektik mana dengan tamneng dah. Nabi pun dah. Dia hantar sahabat dia antaranya Muaz. Muaz ni dia jadi apa dia? Dia jadi puan puan. Negeri mana? Dia hantar pergi negeri mana? Nabi hantar Muaz bin Jabal. Pergi apa ni? Jadi orang panggil ketua negeri lah. Puan. Negeri mana? Jordan. Erok. Bukan lagi. Erok tu zaman Nabi Islam tak siapa lagi di Erok. Islam duk kawasan apa ni tak ada luar mana lagi lah. Erok ni buka zaman Umar. Ni zaman Nabi. Zaman Nabi ni dia latih Muaz bin Jabal dia jadi puan negeri mana? Terus sebut negeri-negeri lah. Negeri Islam zaman Nabi. Negeri Yemen. Masya-Allah, jazakallah khair. Yemen Yaman. Latih Muaz bin Jabal dia jadi puan negeri Yaman. Lepas tu duduk setahun 2 tahun dia Nabi bertukar orang lah. Pandai dah. Orang lain pula. Hatta Ali pula jadi puan. Ali pun jadi puan weh. Puan negeri Yaman. Biasanya Nabi latih pergi. Tu. Tapi bukan kata latih jadi puan saja. Latih pergi jadi pendakwah. jadi dulu ni dah orang jadi pemimpin ni bukan kata dia merentah negeri saja, dia sekali jadi tok qadi lah, sekali jadi apa-apa orang pendakwah belaka. Cukup dah dia seorang. Bukan kata kalau jadi puas kita nak mengajar nak pandai kita dah orang lain pula dah. Nabi hantar seorang tu cukup. Ada kena kata cara lain pula mengajar dah, pekoh orang lain pula mengajar Quran. Dah, dia seorang hak Nabi hantar tu cukup dah atas dia. Mimpin negeri, jadi Tok Qadi, Tok Emir Semaya, mengajar Quran, mengajar agama Islam, dah dia belakang. Pandailah, lagi pun. Pandailah. Pak Limun ni, tugas Pak Nabi besar dia. Mungkin buat gosor, 2, 3, 4. Mungkin dia relax, jadi cawang, duduk dalam istana. Dah. Pak Nabi hantar gitu, kita benak-benak belakang. Benak-benak belakang. Habis tu, warham. Pada klik lagi lah orang lain pula. Tapi tak ada mana sahabat duk kaca duk nak buat thumbnail ni, tak ada mana buat apa sebab penat. Mungkin kata boleh thumbnail mewah duk dah. Rupanya senang pada orang lain tak ada kena duk. Nah, gapo peluh orang lain dah. Kau jadi khamsah, kau kena peluh lebih pada orang lain. Tadbir lagi, tu imis maya lagi, ngajar lagi. Gapo dia tu qadi lagi. Peluh sungguh. Peluh sungguh. Tu dia. Baik. Kemudian pada tu jadi lepas pada setahun 93 Alik Khalifah Walid tukar orang lain. Cabut Umar bin Abdul Aziz daripada tamneng puas dah. Dia tak ada apa Umar bin Abdul Aziz tak apa. Dia tak ada kata nak marah kepada khalifah apa cabut dia, nak cari jalan nak apa nak keken ke. Tak. Dia terima. Terima. Tu orang panggil orang tidak yitit dengan apa-apa pangkat dah. Kalau zaman Nabi tu antaranya Khalid bin Walid ni. Khalid bin Walid ni jadi method mak suhu lah. Kita kenal belaka Khalid bin Walid ni. Nabi latih dia jadi khalifah, jadi method bawa siapa nama Umar mau cabut. Cabut tu siapa orang kejut belaka apa Umar cabut Khalid sedangkan Khalid ni orang yang dilatih oleh Nabi jadi method. Apa Umar mari cabut bakat duk apa ni seolah kata tak setuju dengan Umar buat. Umar kata hari ni aku cabut buat Khalid bin Walid daripada jadi penglima perang ni kerana orang nak kecek rata orang kata orang Islam benar ni sebab Khalid lah pandai, Khalid bijak. Jadi dia duk sandar kata benar ni sebab Khalid. Lupa kata yang sebenarnya benar ni Allah Taala. Umar cabut, aku cabut. Tok Abu Ubaidah lah. Sahabat juga Abu Ubaidah. Nak tak sewi orang salah faham kata dah. Benar-benar ni sebab yang ni pandai, sebab Khalid ni orang bijak nyanyi. Takut orang jadi syirik dengan Khalid, nak syirik ke bukan. Tukar. Ni Umar. Tukar. Terawih Abu Ubaidah jadi. Benar tak? Benar juga. Bukan Khalid yang di penglima perang, orang lain pun benar juga. Kalau gitu bukan dia Khalid, tu hawi. Tahu. Cara dah. Ni Umar. Baik. Jadi, Umar bin Abdul Aziz terima dah. Dia mau nak cak dia cabut dia pun tak ada apa lah. Akhirnya tahun tu lepas pada tu dia dengan rekah dah. Sulaiman jadi khalifah. Sulaiman dia dilatih apa ni apabila Sulaiman mati dia dilatih jadi khalifah tahun 99. Ingat molek dah Umar bin Abdul Aziz jadi khalifah tahun 99. Hujung korun yang pertama dia panggil. Hujung korun pertama. Jadi khalifah tak lama sekali. 2 tahun yang lebih kurang. Tahun 101 mati. Tu dia panggil 2 tahun ya. Sampai tu antara orang ulama setengah kata Khalifah Umar bin Abdul Aziz sebagai orang mujaddid. Mujaddid ni orang mari tolong duk bina agama Tuhan semula. Lalu hadis Nabi kata setiap 100 tahun Tuhan nak latih seorang mujaddid. Mujaddid orang tolong mari duk nah bina agama semula. Sebab ia kadang-kadang Islam ni dah apa ni yang naik pas dia turun pula. Bawa satu sama masa Tuhan akak naik tu Tuhan datang mujaddid mari. Mujaddid nilah orang mari duk bina Islam we kuat semula. Padahal pada tu pun Islam belaka khalifah lain tu dah. Tapi jadi kalau khikraf tu nah neolong. Khikraf. Buat Umar bin Abdul Aziz naik, jadi naik semula. Tu makna mujaddid. Nah, sampai kiamat Nabi kata. Nah, 100 tahun atas orang. 100 tahun atas mari mujaddid. Nah, bahkan ulama kata kadang-kadang satu masa tu mujaddid bukan seorang. Nah, ada beberapa orang mujaddid nah duk bangun agama Tuhan. Sebab Nabi tak ada orang yang seorang. Nabi kata Tuhan akan bangkit di setiap 1 tahun dan orang yang mari duk mujaddid agama. Maka bukan mesti kata seorang dah. Bukan mesti seorang. Setengah ulama kata Imam Syafi'i orang mujaddid korong yang kedua. Setengah kata Imam Syafi'i apa? Sebab Imam Syafi'i ni dia mati tahun ruang tempat. Ada ulama kata Imam Syafi'i orang mujaddid yang kedua. Mujaddid hak mula-mula Umar bin Abdul Aziz sebab dia mati tahun 101. Yang kedua Imam Syafi'i sebab dia mati tahun ruang tempat. Nah tu pendapat ulama lah kan. Kata hak ni lah nah yang nampak-nampak dah tu sebagai mujaddid. Nah. Jadi Umar pun ada ulama kata dialah mujaddid orang mula-mula. Hak Nabi kata lepas setiap 100 tahun hijrah tu akan ada mujaddid. Baik. Jadi jadi khalifah tahun 99 dia usaha apa dia merintah dengan adil. Usaha nak merintah dengan adil. Apa di antara keadilan dia buat? Dia kembali kepada rakyat-rakyat dan akan harta dan tanah-tanah yang dirampas oleh khalifah-khalifah dulu. Khalifah dulu ni ada setengah-setengah lah dah. Beluk apa dengan tanah rakyat. Duk ambil harta rakyat. Maka apabila situ tu Umar jadi khalifah, dia mari hantar klik semula tanah-tanah rakyat yang dirapas oleh khalifah dulu. Ni makna kata hijrah yang mula-mula kembali ke zalimi. Kembalikan hak-hak yang orang kena zalim ambil klik. Apa yang royak kepada ya khalifah dulu ni dia bukan ambil dia seorang. Dia rapas-rapas orang, dia ikut waris-waris dia. Ikut anak dara dia, pak dara dia, adik-adik dia, dia bagi back tu. Dia nak jaga amanah dia tu. Orang ni dia apabila dia label ni dia tak nak label seorang. Dia kena keracai ke apa. Wei orang tu sokong dia ramai yang ambil cara pasal ni. Ambil harta daripada rakyat, ambil harta Baitul Mal wei kepada orang dalam keluarga dia, orang-orang dia. Bila mau ni pakak sokong dia. Kita nak pakak sokong dia sebab dia jadi khalifah senang buat kita dia bagi duit. Pasal tu Umar kata aku bukan pasal tu deh. Aku bukan supaya khalifah lepas-lepas dah. Tak. Satunya aku nak potong dia panggil raji-raji yang fok-fok kat dalam dalam istana fok-fok. Dia panggil apa ni? Caucai-caucai lah boleh daripada Baitul Mal. Aku nak potong. Potong we tinggal sikit pada. Ni kerja mula-mula. Misalnya sore-sore misalnya caucai sore-sore tu dah sejuta sebulan misalnya sejuta. Umar kata nak apa nak ambil sejuta sebulan. Allah. Rakyat ni duk susah pelana ni. Padahal ambil 50,000 ada. Misalnya. Pula dah ada. Cukup dah 50,000. Buat apa banyak? Tu. Lepas tu tanah. Sore-sore tanah. Ribu-ribu rai misalnya. Ribu-ribu rai. Alu agama nak mau tanah ribu-ribu rai. Ya, dia royak ke orang hok dalam istana. Pandai-pandai. Ambil klik. Puluh rai pandai seorang, 10 rai ah. Pandai dah. Patut hok lebih tu nak ikut rakyat-rakyat boleh buat kerja akhir aje. Macam tu. Marah demo lalu, lepas tu orang hok dalam istana nak marah dia. Umar ni Mak naik dia jadi khalifah ni, mari duk nah ambil gapo ni duk rapah ke kayu air daripada foyo. Ha, masalah lah ni. Nah, ya orang ni buat gapo nama tak apa, yang ni katak buat nasi demo. Ha, teman demo semua. Okey. Ha, yang ni duk we kad pun payuk demo. Kata nak buat apa buat lagi. Tapi kalau dikatuk payuk demo cari alih. Nah, kalau lah ni kutik demo dah. Kutik demo nak nak kat koyak kawin eh. Kutik. Ha. Lama tu pun subuh juga. Ha tu. Jadi pakatlah koyak ni hok ketup ni, ketup dengan payuk ni, pakat atuk Umar ni tak boleh taruh lama, kena bunuh. Oh, tahu. Tapi kata dah orang zaman tu tu dah. Orang baik, orang adil ni you yak dah, duk bayar dah. Sah ke zaman lah ni. Kau duk lagi lah lah ni nah. 1000 tahun lebih dah Nabi mati. Kau Nabi mati nah, dah apa 1 tahun lagi kau tu dah. Tahun 99 dah. Nabi mati tahun 11. Nah, barulah 80 tahun lebih Nabi mati dah. Kondi you yak dah kau tu. Orang nak pokpongความจริง nak pokpong ความยุติธรรม tak boleh duduk dah. Demo nak fikir nak bunuh dah. Tu bukan orang tamada, orang khalifah diri dah tu. Orang hok tamneng sekali dah tu dah. Buat duduk pasal tu ada pendirian macam tu, demo nak kutik. Kutik demo. Nak kutik sebesar mana selagi noyak. Kutik demo. Jadi tapi dia tak heran. Dia tahu dah dia buat wampang dia tahu dah. Dah heran. Mati Tuhan belaka mati dah tak apa. Tapi mati dalam keadaan Tuhan redha kat aku. Ha Umar duduk situ Umar. Cara. Lah dia mau nak wampang nak bunuh dia pun asal aku mati Tuhan sayang kat aku, Tuhan redha kat aku. Jadi Allahu Akbar. Kita duduk situ kita dah duduk situ belaka oi. Semua niat dia tu. Kita mati dalam keadaan mana tak apa, mati dalam keadaan leh kena apa ni, kena buat gapo nama tak apa mati tu. Sebab gapo mati tak apa, tapi we mati dalam keadaan Tuhan tu sayang dan kasih kita. Cop. Nak bunuh demo, nak bedek demo ke, nak buat ngenak demo ke, ada masalah apa dah. Tapi minta we tekah kita mati tu Tuhan redha sayang kita. Umar duduk situ Umar. Aku dah heran. Aku nak buat aku. Apa? Buat benda benar. Dah. Siapa apa tu dia wak gapo lagi hak dia wak masa dia. Apabila dah duit yang mana dia ambil daripada dah fok-fok hak jadi gapo ni cau gapo tu ambil buh dia le Baitul Mal. Siapa duit Baitul Mal tu lebih. Duit Baitul Mal tu lipoh banyak. Pandai sore-sore ni, sore-sore cau-cau tu berapa duk nah duk milik duit tu. Nah, ribu-ribu juta sore. Nah, faham tak? 20 orang, 50 orang. Nah, cau-cau tu mari duk di negeri, duk di gapo ni, duk di Baitul Mal lah. Penuh duit Baitul Mal lah. Pak tanah lagi dah, ribu-ribu rai sore. Nah, kerak habis, 10 rai pandai, 20 rai pandai, hak lain naik tok KJL belako. Boleh hipung tanah pula ribu-ribu rai. Boleh bagi kau ayat. Bukan hipung ambil dia, bagi kau ayat susah. Panggil biar tak ada tanah nak cari makan, nak wanan ni. Mari. KJL nak bagi tanah. Wei. Biar tak ada duit nak nego. Mai. KJL nak modal nak nego. Panggil. Siapa gapo dia? Nah, siapa rakyat dia di zaman dia tu senil. Nah, kaya. Siapa tak ada orang nak terima zakat. Allahu Akbar. Kita ni nak kosari korang mau sesak leh. Alah. Zaman Umar ni 2 tahun jadi khalifah, tak ada orang miskin. Perakak kata, biar susah payah, miskin pakai miskin. Mari, kerajaan nak beri zakat ni. Tak ada biar mari. Pakat siapa? Umar dia takut kata, amo dia jadi khalifah, rakyat dah susah. Tak beri pertolongan, tak beri zakat kot for demo tu. Dia dengan Tuhan, akhir esok berat pula dengan Tuhan. mu jadi khalifah apa nak Umar duk lok wilayah tu susah, tak ada nak makan. Pakak juga. Nah, lepas tu pesan pula kepada puan negeri Madinah, puan negeri Mekah, puan negeri Mesir, puan negeri Iraq, puan negeri gapo lama hok yo duk beratah tu, perakak beratah. Takut-takut tinggal dah. Dok dia lagi. Dekat nak perakak dah. Senyap, tak ada dia. Cukup belaka dah khalifah kita ada lebih belaka dah. Tak ada dah hak nak terima zakat, tak ada dah. Lebih pada hak nah, hak makan minum boleh sipai pula. Allah. Allah. Ning dia panggil dah dia pemimpin adil dah, keberkatan Tuhan akan beri kepada nah ahli nah kampung dan juga ahli bandar itu. Itu pentingnya khalifah, pemimpin. Nah, sabit tu antara nah kalimah yang kita dengar Imam Syafi'i dah, dia kata kalau aku ada doa yang aku Tuhan terima, nah satu doa aku tak akan minta kepada diri aku. Aku tak akan minta kepada isteri dan anak aku, tapi aku akan minta kepada khalifah orang Islam. Khalifah orang Islam. Sebab dia Tuhan dah dia molek khalifah, rakyat pun akan tupai molek latiklah. Negeri pun akan aman makmurlah. Aman damai dan makmur dia panggil. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tu Imam Syafi'i jauh tak say nak minta doa. Kalau ada doa, kalau Tuhan kata, "Hey Syafi'i, ada satu doa, mu mintalah, minta pia pun aku nak terima." Imam Syafi'i kata, "Aku tak si minta kat aku. Tak si minta kepada anak bini aku. Aku nak minta kepada khalifah." Contoh ni. Khalifah seorang molek ni lah. Habis ayat serang jelata. Pakat boleh tupai tuah dia, baik dia tu. Lepas tu kapal lagi sikit lagi lah. Boleh menghilangkan kepakiran daripada rakyat-rakyat yang yuk merintah. Lepas tu dah antara kata-kata dia lah, kata-kata dia masa dia itu dia jadi khalifah, dia kata lah aku ni bukanlah orang nak mari duk gapo, duk mari duk tubik khamsang tubik gapo dak, tapi aku ni orang akan terimanya khamsang daripada rakyat, mari tolong buat. Aku ni orang hijau lah, bukan aku ni orang duk jadi caunai dak, kecil mudah-mudah. Mungkin kata aku suruh rakyat buat 2 3 dak, rakyat suruh aku buat gapo, rakyat mai aku nak buat. Tu yo rakyat mula-mula dia jadi khalifah. Bukan kata aku nanti tunjuk muak dak. Muak aku ni, aku kena buat gapo. Aku nak buat tu. Dia main pemimpin. Dan pasti dia kata tidak ada taat kepada makhluk kalau benda tu maksiat kepada Tuhan. Tidak ada, maksudnya jangan taat kepada aku kalau aku buat benda maksiat kepada Allah Ta'ala. Jangan ikut aku sama sekali. Dia kecil hari mula-mula terima tamning. Kalau aku tubik khamsang, aku buat kerongkan, aku pergi duduk apa ni, ajak formu, buat benda maksiat, jangan taat kepada aku sama sekali. Koyak belai-belai lah. Kan kalau dah aku kata, tak boleh khalifah, benda tu benda berdosa, Tuhan marah. Aku akan buti, aku akan yutik hak khamsang hak aku suruh lah ni. Ni khalifah yang berani nak perakat hari mula-mula tu. Bukan kata semua hak aku suruh tu pia lawan kerak kok. Pasal ada khalifah pasal tu ada. Pia lawan mati. Ada. Lak kira aku suruh gapo kena buat. Aku khamsang gapo mari kena ikut. Tak ikut masuk di neraka mati. Ada khalifah setengah orang macam tu. Umar bin Abdul Aziz dah, kalau aku suruh benda maksiat lawan dengan Tuhan, neraka Tuhan, jangan taat sama sekali. Jangan sama sekali. Masya-Allah. Baik dah. Kemudian lepas pada tu Umar ni antara orang yang jaga apa dia yang jaganya janji-janji manusia. Masya Allah, janji. Dia janji gapo dengan rakyat dah, janji nak buat gapo, janji nak tolong gapo, dia tunaikan segala janji. Nah, bukan kata janji mula-mula jadi lah dah. Waktu lepas pada tu lah, kau kira mula dah. Habis antara dah. Setengah-setengah ulama kata Umar bin Abdul Aziz di antara Khulafa Ar-Rasyidin, orang yang kelima. Setengah orang. Nah, Nabi kata alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Hendaklah kamu ikut sunnah aku. Nah, dan sunnah khulafa' rasyidin. Nah, kita kenal khulafa' rasyidin ni 4 orang ya. Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Uthman, Khalifah Ali. Setengah ulama kata seorang lagi khalifah rasyidin, iaitu Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Seorang lagi. Masuk seorang lagi. Hebat dia. Sahabat ulama lah. Akak kelah dia tu hidup sekali dengan khulafa Rasyidin 4 orang. Allah dah. Baik dah. Lepas tu apabila itu dah, apabila apa ni? Dia jadi khalifah dah, keadilan pun dia dah, dia wiyadi nah serata rakyat dia nah yang dapat keadilan daripada dia. Maka satu lagi benda yang kita pernah dengar lah dah, kata Umar ni orang yang beringat benar harta tengah, harta pasal hak Baitul Mal, okey, dia beringat benar, dia tak pakai koksi. Nah, satu kali orang mari cari dia, mari duk merayuhan dia. Merayuhalah, kata dia ni ada masalah sikit-sikit, minta wi khalifah tolong selesai masalah dia. Apa Umar pun dah dia gilek malai okey, malai tu dah dulu tak ada kereta pun ni, ada liling-liling kereta minyak gas itulah kita dah dah pasal liling-liling itulah kita kata kecek apa ni susah payah nah ataupun masalah hak rakyat dia sudah pada kecek dan merayu apa ni kesusahan dan masalah apa dah habis cerita tu. Bawa habis cerita tu orang masyarakat dia pun mula tanya khabar dah khalifah, moga Umar sanggup kata nak tolong ukar masalah ni dah. Nah, dia pun kecek halang lah. Khalifah, apa khabar khalifah, sihat ke dak? Anak bini khalifah setengah mana, sihat belaka ke dak? Dia tukar cerita lain lah dah. Bawa tukar cerita lain tu Umar bin Abdul Aziz kata start. Dia mampu liling hak yang pakai duit tengah. Nah, liling tengah ni, ada liling selagi dia cucu hak lain. Maka tanya orang tu lah kata apa khalifah mampu liling hak ni, lepas tu gi cucu liling hak so lagi. Ya awak kata liling hak aku mampu tu duit tengah. Nah, liling hak beli duit tengah. Hak ni aku pasal kat ni sebab mengkecek rakyat dengan khalifah dah nak tolong gapo nak selesai masalah. Hak tu wajib pay aku. Tapi baru tanya apa khabar aku, apa khabar anak bini aku ni, hak tu hak peribadi lah. Aku tak boleh pakai dah harta tengah. Aku nak pakai harta aku sendiri. Liling ni aku beli diri ni. Allahu akbar. Nak cari khalifah. Ketua macam mana? Tak ada guna benda tengah. Nah, dalam hak peribadi. Payah. Sebab kadang-kadang orang mong kata, okey, amnat tu kita lah ni dah. Tak ada apa. Misalnya. Amnat tu kita dah kata pakar, moga kita belaka saing belaka dah. Kereta kita boleh saing, gerba budak kita. Misalnya dah. Nak bakar sifat Umar dah. Dalam kita jadi pemberihan, orang ada tamneng, orang ada amnat ni, susah. Kalau turut hak Umar ni dah, Umar bin Abdul Aziz ni makna kata kalau nak pergi buat kerja peribadi tak dah ambil lah kereta hak tengah dah, kereta luang tu misalnya. Nak pergi kerja peribadi, nak pergi anak mau sakit misalnya dah. Misalnya pergi bini masuk mau sakit, pergi kereta luang misalnya, minyak dah bot daripada luang misalnya. Tak boleh sebab apa? Hak tu keluarga dah, mau peribadi dah, mau dah. Kena sukulah, minyak sukulah, kereta suku, kereta hak suntu ada mu, jangan pakai kereta pak kerja lah misalnya. Tapi wak karik dah, wak karik Umar, wak karik ni Umar bin Abdul Aziz wak karik, walaupun orang kata tak karik sikit-sikit gitu Umar wak kharik, lilih sepotong wak kharik lagi. Mampu berat nak panggil lilih tengah tu dah. Pasal lilih hak dia beli sendiri. Oh. Orang tu nak beringat dia tu dah. Takut akhirat esok Tuhan tanya. Hey Umar, mu jadi khalifah tapi mu bakar harta Baitul Mal. Tapi kerja tu kerja peribadi mu je. Sudah lek awak kan. Lek awak kan. Weh, oh nak dalih kan dengan Tuhan esok leh. Nak ang kan dengan Tuhan. Dengan manusia tak apa. Kalau kita debel, kita ada amnat. Yang dia kata apa kawai, amnat nak kawai ni. Nah, tapi dengan Tuhan, dia nak pergi duduk waning dah. Dalih dan nak pergi duduk wak dah. Sedang amnat dengan Tuhan esok. Nah, sampai akhirat esok dah. Tuhan tanya, Ainal muluk? Mana raja-raja hak debel dunia itu? Duduk mana? Acun lenggok buka sikit, aku nak tengok ke. Duduk debel dunia itu kan. Nunduk belakang. Begitu. Ada pia nak tu ni nunduk orang salah eh mak kesalahan banyak mak Tuhan nunduk belakang nunduk takut Tuhan kira kadi ainal muluk Tuhan tanya pada masyarakat mana raja-raja hok debel dulu itu hok dorang amnah kata aku ni debel tak ada pun lawan aku ada pia orang hidup apa ni boleh lom aku dah mana wei tunjuk muka sikit ni. Pak kadi sore-sore tu berat kadi tu. Aku nak kira kadi sore-sore. Sudah. Mu jadi amnat apa tahu mu jadi amnat mu ni. Mu buat gapo tak dalam masa mu ada amnat tu. So dua kira so dua tiga empat lima. Umar dua tahun jadi khalifah dah. Dua tahun ni dia ingat cekak takut dua tahun ni pun tak selamat. Apa tu orang lagi orang jadi berpuluh-puluh tahun. Dalam amnat ni dua tahun ni dah minyak kacik-kacik dia satu lagi nak yaksa ni dah satu kali dah Maslamah di atas dah Maslamah bin Abdul Malik dia masuk di ziarah Umar bin Abdul Aziz masa dia tu sakit demam sakit demam lah masa dia lah orang ni dah raja pun sakit demam juga khalifah sakit demam juga sebab tu dah maka Maslamah nah gi ziarah Umar bin Abdul Aziz tu dia tidur tak katil dia ada uzur tu dah tapi baju dia tu baju yang agaknya kita katakanlah sepenggal pakai banyak hari dah lah dah bukan kata baju bau saling dah lah nampak ke apa ni bekas kata nampak tengok keadaan duk pakai 3-4 hari dah baju ni maka Maslamah kata apa kau tak ada tolong basuh baju hak khalifah bakar tu salin baju lain taklah nampak cemar dah tu Maslamah royak kepada orang hak duk cara ke Umar tu jawabnya kata Maslamah dia tak ada dah baju ada hak tu saya masya-Allah ada khalifah nak salin baju bila sakit demam tu tak ada baju nak salin gapo dia sebab gapo dia dia kata baju hok yo ni dah dia beli Skoda kata gapo dia tak sewi kata penuh dah mari tak bakar takut Tuhan tanya apa mu beli lebih pada hok mu berhajat kena bakar takutnya Umar tu dah pakai baju Skoda selalu itu ya Allah akbar kita ni bukan pakai raja dah baju penuh mari lepas tu kalau kasut lah kasut limonade go kasut hijau, kasut kulit kasut wak gilasok kasut wak gatis sika kasut wak gijale itu orang tamada bukan bekat khalifah bukan raja dah bekat khalifah tu baju nak salin pun tak ada bimel-bimel takut Tuhan kata bakpo mulut pakai baju lebih-lebih tu lalu tu yang ingat apa tu lalu dah lalah pada hati salah ke khalifah nak ada baju boleh 10 lah tak ada nak salah Allah mungkin nak salah kita nak beli baju 10 lah 20 lah lemari kita buat salah hari senang pakai baju ni pergi kerja esok pakai baju lain tak ada salah kita nak pun ada baju 4, 5, 6 lah 10 lah 20 lah tu tapi nak ayat tu beringat dia tu ni khalifah yang beringat takut-takut kata gapo akhirat esok ni takut soalan Tuhan tanya tak boleh nak jawab Kita tak nak mikir mana dah nak beli-beli, nak sarung ada beli terang lah. Soalan tu hari depan akhirat esok kau kira pula. Kau kira. Ambil dalam hadis yang satu hadis lagi kata, orang berimej yang kaya masuk nah syurga belakang orang berimej yang pakai miskin 500 tahun. Beza rasa. Hak kaya dengan hak miskin. Sama-sama berimej dah. Nak kira orang fasik, nak kira orang zalim, orang berimej tikah 500 tahun. Sebab akhirat esok ni, nah sehari akhirat, lama mana lah sehari akhirat. Sambung banding dengan dunia berapa tahun kalau sehari akhirat esok. Dah 1,000 ปี. Ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sibuk. Anak kata, nah, orang berimej masuk hak miskin, masuk syurga belum orang berimej hak kafir, orang kafir apa ni? Hak kaya 100 hari ni sama dengan 500 tahun dunia. Allahu akbar. Mogi peraklah 500 tahun dah. Leh, kita baru nak masuk syurga. Orang hak kaya nak ya dah. Sebab apa? Kena cek sasa hartamu tu. Mari mano boleh kaya itu lalu ni leh. Mari mano duit banyak-banyak ni beratus-ratus juta misalnya. Ambil mano ni. Cek sosok. Kalau kira gaji 30-40 ribu ya sebulan. Pas rano ada duit sampai ratus-ratus juta, mari mano. Soalnya panjang weh. Nak jawab payah tu. Soalnya tu kan tanya mudah je. Kita nak jawab tu berat. Nak cek sosok leh. Lepas jangan awak ambil mari mana cuayak sosok mari mana saka bokmu ke orang asal kaya sekali bokmu asal orang tamadai ya mari mana duit sampai ratus-ratus juta tu mari mana tanah sampai ribu-ribu rai ambil mana duit beli tanah tu ngeluh belah-belah masuk tu orang lama lewat orang pergi perak orang miskin pergi perak tu boleh kalau ni tahu anak lagi duk jawab soalan la ilaha illallah baiklah tu makna kata nak royak contoh Umar ni yang ulama bila kata dia tu Khulafa Ar-Rasyidin ni kisah hidup dia ni akhirlah akhirnya apabila dia dekat nak mati tu bukan dekat nak mati dak dia di Khalifah Ar-Rasyidin tahun ni dua tahun lebih tu ada hak nak kenal tu dia pisah nak bunuh dia akhirnya bunuh pasal mana nak bunuh pasal mana ni jawabnya beracun dalam makan ni tu cara bunuh mudah sekali. Kalau nak ambil pedang gigi payah kat weh khalifah dia ayah ke pai khalifah ni dia bukan orang tamadai dia pandai perang dengan khalifah dulu ni orang dia di metap lah ke khalifah ni kalau lawan seorang dak tadi dia kalau sama seorang dia mau nak bunuh dia tadi dia sebab dia tahan ni dia jadi metap dia jadi orang panggil apa ni orang peso pansuk banyak kali suk ni khalifah ni bukan kata orang lembek lotek dia mau nak tang mudah-mudah dak tadi dia dulu dua orang tadi lagi kalau depan waliklah sama depan ni dua tiga orang tadi lagi dia metap pandai tapi dia memang cara pasal nak belakang dia panggil ka bab lap lang ni hak ni buat kacau mati kacau mati kena kacau sama buat kacau pia buat kacau tu orang dalam istana tu jugalah fak-fak dalam istana juga dia panggil orang hak musuh dalam kelamu musuh dalam selimut bahaya pada musuh luar ni orang dari istana duk ingat kat orang luar orang dalam rumah diri hak makan kita ingat kat musuh tu gudi makan tu takut tu tadi gu kita harap cakap hak terang tu dah sekolah kata orang dalam istana nak bunuh dia akak makan ni makan pak semai lalu cek-cek mari orang dalam istana dak puas hati sebab saat ni Lot ngendiran kat dia, dia duk ambil kelik hang panggil tanah lah, duit lah, sipai banyak-banyak tu, dia naik hak tengah habis. Nah, buih demo, sangkit demo. Tu makna kata khalifah yang adil, tapi umur tak panjang. Nah, 2 tahun saja. Nah, dia jadi khalifah, nah dan mati, nah dibunuh. Nah, orang dalam dalam keluarga dia sendirilah. Allahu Akbar. Itulah sebagai apa yang kita boleh ambil pada malam ni. Mudah-mudahan kita nampak faedah. Sebenarnya kalau nak kecek panjang lagi lah, tapi kita beri gambar kata seorang khalifah yang ulama kata boleh jadi dia ni orang yang mujaddid, mujaddid di korun yang pertama, dan juga dia ni dianggapkan juga sebagai khulafa Ar-Rasyidin. Hak Nabi royak dalam hadis dia. Maka insya-Allah mengurupkan kita akan masuk khalifah baru pula. Yazid bin Abdul Malik. Yazid bin Abdul Malik. Bukan anak Umar bin Abdul Aziz. Bukan anak Umar sebab Umar je ada. Malah kata bukan dia pomok dia nak khalifah, maka apabila dia pun tak ada nak sekali tapi dia mau latih, maka apabila dia mati dia tak tahu anak dia lah, dia nak ambil orang lain pula. Dia yang di khalifah lepas pada dia Yazid bin Abdul Malik. Mari tengok kisah dia dalam rupa insya-Allah. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.